pemasangan One Touch Boot Relay. Buka dah. Kena kena tu. Kena tu. Kecuali kalau tutup, tutup boleh lah. Tapi dia kalau buka kena tarik sendiri. Pemasangan One Touch Boot Relay. Ya, tarik je ni. Dia ada soket dia original kat sini. Nampak? Ha ni. Cabut je. Lepas tu masukkan ni. Ujung ni masukkan dekat sini juga. Ha, macam tu je. Okay, tekan. Tak function. Sebab apa dia ada setting. Jadi kita kena tutup dulu. Buka. Bagi dia learn dulu sampai habis. Okay, dah. Ah, gitu je. Senang. Sila beli. Power boot. Lepas pemasangan. Ya, guys, kita tak pakai power boot. Ni option kedua untuk buka belakangnya. Option ketiga, remote. Hold lama-lama. Tak juga. Sama juga, kalau nak tutup sama juga macam buka tadi. Hold lama-lama je.